Seorang lelaki ditahan ketika sedang mengisap dadah di hadapan isteri serta tiga orang anaknya berusia kira-kira sebulan, 5 tahun dan 12 tahun. Lelaki berusia 36 tahun itu ditahan dalam serbuan di Taman Seri Putra oleh Agensi Anti Dadah Kebangsaan AAD ke daerah Kuala Muda. Suspek turut memasang kamera lita tertutup CCTV di rumahnya bagi mengesan kehadiran pihak berkuasa. Dalam satu lagi serbuan di Taman Lembah Bidong, seorang lelaki berusia 27 tahun ditahan selepas cubaan bersembunyi di atas siling rumah gagal apabila siling berkenaan bocor. Ketua Pegawai AAD ke daerah Kuala Muda, Arnida Ishak berkata, ketika ditahan lelaki terbabit berada dalam keadaan khayal dan cuba mengugut untuk membunuh diri. Hasil ujian saringan air kencing mendapati suspek positif dadah jenis metafentamin dan morfin. Dalam operasi selama 14 jam yang berakhir malam tadi, 18 individu berusia 15 hingga 40 tahun ditahan di 16 lokasi berasingan. Hasil ujian saringan air kencing, 10 positif dadah jenis metafentamin dan morfin, 7 positif dadah jenis metafentamin dan seorang positif ganja. Kesemua mereka ditahan akan disiasat di bawah Seksyen 3-1 Akta Penagihan Dadah, Kurungan Rawatan dan Pemulihan 1983, Pindaan 1998.